Memang best. Tak larat lah climb tadi sikit-sikit tu. Allah wah. Struggle. Silap gear pula. Tapi dia dah. Yelah. Tak tengok lah. Dah sampai dah. Nampak sat weh. Ha. Macam ada jalan lain sikit. Eh, tak betul. Cepat sikit. Ha. Itu pun satu. Tapi itu kalau tak silap nanti. Jom balik. Oh, best. Oh.